Dia mata rombongan kan daripada Patalong yang datang ke tengok Fawaz di Kuala Polis. Malam nak pergi Kuala Lumpur ah. Jangan nak Kuala Lumpur lah. Boleh tak tadi letih. Okey tak apa. Ustaz. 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 Jadi dia pergi ke Thailand melawan Fawaz di Kuala Polis. Ada salah tu kan aku bermain ambil bila boleh. Rasa tak mau pergi panahnya. Angat dah ni. Ajak balik rumah Thailand. Aku pun tak apa boleh-boleh main ambil boleh.